Hello semua, selamat datang ke Do It Yourself Inspiration Kids Club dan selamat datang ke video eksperimen slime yang baru. Kat sini saya ada sponge yang berbeza. Mungkin awak pernah tengok dalam bekas macam tu. Diorang terkeluar masa saya keluarkan dari bekas tu. Mungkin awak pernah tengok. Kalau tak tengok lagi, tengoklah video tu. Sangat true je, ada surprise apa kat dalam. Kat sini saya ada slime macaron. Ni slime yang Lucina warna kuning. Guna dua bahan ni je, saya akan cuba untuk buat slime baru. Buat slime yang sangat fluffy. Sebab tu sponge ni akan kena potong nanti. Saya akan gunting dia saya ada gunting kat sini. Saya sengaja pilih colour yang sesuai sikit. Ada kuning, oranye, merah. Saya harap nanti akan jadi campuran yang sangat cool. Saya mula dengan oranye ni. Sponge tu kena potong sangat kecil. Saya potong pusingan kedua pula. Macam awak nampak, saya ambil dia balik dan potong dia lagi kecil. Sekarang dia dah jadi sangat-sangat kecil. Saya nak masukkan dia dalam slime. Dia melekat. Nampak lawak lah. Saya cuba masukkan semua sekali. Saya nak cuba masukkan semua dalam slime ni. Tapi saya rasa dia tak boleh nak masuk dah. Sini awak boleh nampak dia dah tersebar kat sini. Tapi nampak sangat hebat. Saya rasa slime ni tak cukup melekit untuk masukkan lagi banyak. Untuk bagi lagi banyak melekat, saya rasa saya kena cuba ni lagi sekali dengan slime lain pula. Mungkin dengan slime yang lagi melekit ataupun slime yang buat sendiri dari face mask. Kalau awak nak tengok, tulislah semua kat komen kat bawah. Lepas tu bolehlah undi. Saya harap awak suka dan seronok dengan video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak rajin nak subscribe saluran ni, tekan je butang subscribe kat bawah dengan butang loceng kat sebelah dia supaya awak tak terlepas video dari kami. Kita jumpa lagi lain kali di Do It Yourself Inspiration Kids Club. Bye.